Menteri Besar Negeri Sembilan Dato' Seri Aminuddin Harun memberitahu seramai 10 orang ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Exco Negeri akan dilantik dan perkara tersebut akan diselesaikan minggu ini. Beliau berkata kesemua yang dilantik akan terdiri daripada ahli Dewan Undangan Negeri ADUN, kesemua parti dalam kerajaan perpaduan dan ia akan dimuktamadkan selepas rundingan di antara semua parti terlibat diadakan. Aminuddin berkata demikian dalam sidang akhbar isyarat pelantikan dan mengangkat sumpah Menteri Besar Negeri Sembilan dan khusus di Seri Menanti hari ini. Jadi Pertuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Muhriz Ibni Abraham Tuanku Munawir pada isyarat itu memberikan berkenan pelantikan Aminuddin yang juga ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Sikamat sebagai Menteri Besar Negeri Sembilan. Aminuddin berjaya mempertahankan kerusi DUN Istiqamah selepas menang pada pilihan raya negeri PRN kemarin dengan majoriti suai 2,662 undi. Thank you.